Batu Gajah. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Saya ingin memohon apakah Yang Berhormat Kementerian Yang Berhormat boleh menangguhkan pelaksanaan PLKN untuk meneliti semula ya pelaksanaannya, sebab ada laporan menyatakan bahawa kematian telah dikenalpasti kematian Avino ya, pelatih di Teluk Camp Terkuk itu adalah berpunca daripada kencing tikus yang sebelum ini dinafikan oleh pihak Jabatan Latihan Khidmat Negara, dan sejak pelaksanaannya ia telah telah 19 nyawa pelatih diragut atau mati, dan ia menggunakan pakai tadi Yang Berhormat kata 4.3 bilion sejak pelaksanaan demi untuk keselamatan pelatih-pelatih ini, dan juga mungkin boleh menjimatkan kos PLK ini, modul-modulnya ini boleh diserapkan dalam sistem pendidikan, memupuk nilai-nilai disiplin ini boleh diserap di alam sekolah, sukarelawan, cintakan negara. Ini saya percaya boleh dilaksanakan apabila anak-anak kita di bangku sekolah lagi. Jadi apakah Yang Berhormat Kementerian boleh mempertimbangkan untuk menangguhkan PLKN sementara mengkaji semula pelaksanaannya atau keperluannya untuk meneruskan PLKN ini? Terima kasih. Datuk Yang Berhormat Yang Berhormat Batu Gajah telah melontarkan sesuatu yang amat luar biasa, iaitu dengan hasrat untuk menangguhkan latihan PLKN. Pada saya itu merupakan satu langkah yang agak ke belakang. Kita harus menuju ke arah kehadapan. Biarpun kita ketahui tiap-tiap sesuatu yang baru itu pasti ada masalah, termasuk soal kematian yang telah berlaku 19 orang daripada 600 lebih ribu yang telah menyertainya. Kita yakin pihak Jabatan Latihan Khidmat Negara telah mencuba sedaya upaya melaksanakan 100% SOP yang telah ditentukan. Dan kami di Kementerian Pertahanan memastikan supaya tidak ada sebarang masalah kesihatan berlaku disebabkan oleh kelemahan-kelemahan pentadbiran dan masalah kebersihan. Oleh yang demikian, kami tidak berkompromi sama ada dengan komandan, jurulatih ataupun pihak yang menjadi operator kepada kem berkenaan. Oleh yang demikian, apa yang berlaku di kem Sungai Siput baru-baru ini, laptop test telah dilakukan dan didapati bahawa tidak ada berlaku pencemaran di kawasan latihan air di kem berkenaan. Dan ini telah dilakukan bukan sahaja oleh kami tetapi oleh Jabatan Kesihatan, dan mendapati bahawa kematian itu adalah disebabkan oleh faktor yang tidak kena-mengena dengan masalah kencing tikus yang berkenaan. Kita amat simpati dengan keluarga mendiang dan kita harap perkara ini diterima sebagai satu hakikat, dan kita telah mencuba sedaya mungkin yang boleh sama-sama dengan rumah sakit di Sungai Siput untuk mendiang dapat diselamatkan, tetapi takdir telah menentukan bahawa beliau meninggalkan kita terlebih dahulu. Walau bagaimanapun Yang Berhormat, kita akan pastikan dan tidak ada kompromi untuk menentukan sebarang permasalahan kesihatan dilakukan. Oleh sebab itu saya mengambil keputusan bukan sahaja menghentikan latihan-latihan perairan, malah saya menentukan pada kali ini kamp PLKN di Sungai Siput itu ditutup dan tidak mengambil peserta pada pengambilan kali ini. Ini keputusan utama yang telah saya lakukan. Terima kasih.